Okey, baik. Kita mulakan tuan sekalian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم اجعلنا من الذين يستمعون قولا فيتبعون أحسنه آمين يا رب العالمين. Okay, baik tuan sekalian, seperti mana biasa saya nampak kasih dah ada orang yang mula masuk live saya pada petang ni. Boleh tak sama-sama tuan sekalian yang sudah masuk komen sama ada video dan audio clear ke tak clear? Dan mungkin sama-sama itu tuan sekalian boleh komen jugalah tuan sekalian menonton live pada petang ni daripada mana. Okey, dua perkara video, audio clear ke tidak, dan tuan sekalian menonton live pada hari ini pada petang ini daripada mana. Boleh kongsikan dengan saya tak tuan sekalian? Insya-Allah saya akan baca. So penting sangat-sangat kita kena tahu status live pada petang ini, takut ada masalah. Okey. Sebab tambah-tambah saya punya earphone dah makin earphone ke kemudian headphone ni dia makin bermasalah sikit tuan sekalian sebab kerap guna kot barangkali. Jadi ada pernah sekali tuan sekalian kita terusik sikit je dekat dia punya connection dekat laptop tu. Rupanya tak ada suara langsung keluar masa time kuliah berlangsung tu. Mujur ada orang komen saya sempat baca lah. Okay. Jadi kena elakkan saya bergerak dan terusik dia punya connection tu. So far okey Okey, baik kita baca. Okay, dah ada yang dah komen. Okay, terima kasih pada Kak Rafida, Puan Rafida. Assalamualaikum warahmatullahi. Video dan audio clear, alhamdulillah. Zaini Hassan pun sama juga, video audio clear, tonton daripada Menara TM. Terima kasih banyak Puan. Okey, baik. Puan Rafidah daripada Keluan Johor. Okey. Puan Zalila daripada U8 Shah Alam, clear dan jelas. Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih banyak-banyak Puan Zalila. Terima kasih banyak-banyak. Okey, ada lagi tak? Okey, so far setakat ni kita dah ada 3 orang responden yang kata clear, alhamdulillah. So saya harapkan dan saya consider clear lah kot insya-Allah. Okey, sambil-sambil tu tuan-puan sekalian boleh ajak sahabat-sahabat yang sahabat-sahabat kita yang mungkin berkelapangan pada petang ini mungkin untuk join kita punya sesi live pada petang ni insya-Allah. Boleh tag, boleh share insya-Allah, boleh ajak sahabat kita untuk join kuliah tadabbur surah Al-Baqarah pada petang ni. Okey. Puan Salwa Said, alhamdulillah video and audio clear daripada Bangi. Terima kasih banyak puan. Saya dekat dah tu dengan puan tu. Saya pun dekat Bangi juga. Puan Zubaidah Said daripada Melaka. Terima kasih banyak Puan Zubaidah. InsyaAllah bulan depan akan turun ke Melaka juga saya ni insyaAllah. Kalau tidak ada aral, awal bulan depan akan turun ke Melaka di Masjid Al-Azim. Di auditorium Masjid Al-Azim insyaAllah awal bulan depan. Okay. Okay, baik. Saya consider clear dah tu. InsyaAllah tuan-puan sekalian saya tak nak ambil masa yang panjang untuk kita mukadimah ni. Okay, alhamdulillah tuan-puan sekalian, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala pada petang ni sekali lagi kita dipertemukan. Dan terima kasih pada Tafakur Fiddin Bukit Helwa kerana sudi menyediakan platform untuk kita berkongsi, untuk kita sama-sama mendapatkan sedikit pengisian daripada Al-Quran. Dan saya berhasrat untuk meneruskan siri tadabbur surah Al-Baqarah, dan kita telah memulakan tuan-puan sekalian dua minggu lepas dengan ayat 119 surah Al-Baqarah, dan kita hanya bincang satu ayat saja pada kuliah yang lalu. Maka hari ini insya-Allah tuan-puan sekalian kita akan sambung pada ayat yang ke-120 tuan-puan sekalian. Jadi kalau siapa yang ada mushaf boleh buka siap-siap surah Al-Baqarah ayat 120. Surah Al-Baqarah ayat 120. Ada sesiapa yang nak bantu tak sahabat-sahabat kita yang lain ni? Kalau Rasam Osman ni muka surat berapa Surah Al-Baqarah ayat 120 ni. Rasam Osman ni tak apa, saya cuba tengok sepantah yang mungkin untuk tuan-puan sekalian. Saya tujuannya nak mudahkan tuan-puan sekalian saja untuk tuan-puan sekalian boleh tengok terus perbincangan kita pada petang ni. Surah Al-Baqarah ayat 120 ni kalau Rasam Osmani tuan-puan sekalian. Kalau Rasam Osmani dia berada pada muka surat Allahumma salli ala Muhammad 120. Dia berada pada muka surat ni tuan-puan sekalian, pada muka surat 19. Pada muka surat 19 tuan-puan sekalian, muka surat 19 Rasam Osmani. Tuan-puan sekalian boleh tengok pada ayat 120 surah Al-Baqarah. Terima kasih Puan Rafidah. Muka surat 19. Bukan 119 muka surat 19. Okay, muka surat 19. Dia ayat atas sekali. Ayat itu ayat kita nak bincang pada hari ini.
Okay, dah jumpa semua? Okey, seperti biasa tuan-puan sekalian, kita mulakan dengan isti'adzah. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat 120 ya tuan-puan sekalian. Ayat 120 berbunyi, walan tarda 'ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka minal 'ilmi ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Okey. Dalam ayat tersebut, terjemahan yang kita boleh baca pada hari ini adalah orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan sekali-kali bersetuju atau suka kepadamu wahai Muhammad sehingga engkau menurut agama mereka yang telah terpesong itu. Katakanlah kepada mereka, sesungguhnya petunjuk Allah, agama Islam itulah petunjuk yang benar. Dan demi sesungguhnya jika engkau menurut kehendak hawa nafsu mereka, sesudah datangnya wahyu yang memberi pengetahuan kepadamu tentang kebenaran, maka tiadalah engkau akan peroleh daripada Allah sesuatu pun yang dapat mengawal dan memberi pertolongan kepada kamu. So basically tuan-puan sekalian, ayat 120 surah Al-Baqarah ni ada kesinambungan dengan ayat yang sebelum. Dalam ayat sebelum ni tuan-puan sekalian, ayat 119, kita ada baca tentang Allah SWT sebutkan bahawasanya Nabi itu diutuskan dan Nabi itu adalah Rasul yang benar-benar diutuskan oleh Allah SWT, dan Nabi Muhammad itu sendiri adalah Rasul yang benar. Dan Nabi itu tugasnya adalah untuk menyampaikan basyira wa nadhira. Khabar gembira dengan khabar ancaman kepada kaumnya. Dan dalam ayat 119 ni juga tuan-puan sekalian, kita akan dapati bahawasanya ada saranan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita bergiat ataupun orang kata aktif menggerakkan dakwah dalam kalangan masyarakat. Maksudnya apa tuan-puan sekalian? Maksudnya sebagai seorang Muslim yang telah diberikan kebenaran, yang meyakini bahawasanya Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah yang benar, maka kita kena ada semangat untuk lakukan perkara yang sama seperti mana Nabi, iaitu kena menyampaikan apa yang daripada agama yang bersifat basyira wa nadhira. Supaya apa? Supaya Allah kata dalam ayat 119 sebelum ini, wala tus'alu an ashabil jahim, wala tus'alu an ashabil jahim, yang bermaksud supaya bila kita buat dakwah ni, kita tak akan ditanya dah tentang kalau ada orang masuk neraka tu, kita sudah tidak ada tanggungjawab kepada mereka. Maksudnya bila kita menyampaikan dakwah, tanggungjawab kita kepada orang lain selesai. So anda kata dia masuk neraka, ketahuilah itu adalah pilihan mereka sendiri, bukan disebabkan kita yang tidak menyampaikan dakwah dan kebenaran kepada mereka. Itu yang kita bincang ayat 119 sebelum ni. Maka ayat 120 ni pula bagi tahu benda yang berlawanan. Ayat 119 adalah cerita pasal kita sebagai seorang Muslim yang percaya kepada Nabi Muhammad kena menyampaikan dakwah. Tapi dalam ayat 120 ni Allah bagi tahu orang-orang Yahudi dan Nasrani, mereka ni takkan pernah redha kepada kita orang Islam sehinggalah kita ini mengikuti jejak langkah mereka, mengikuti agama mereka itu sendiri. Maksudnya apa tuan-puan sekalian? Di peringkat belah sana, kita di peringkat Muslim, di peringkat orang Islam, kita bergiat aktif untuk menyampaikan dakwah. Tapi di peringkat sana pula tuan-puan sekalian pun tak akan duduk diam. Mereka pun akan bergerak aktif untuk memastikan orang-orang Islam pada hari ini meninggalkan agama sedikit demi sedikit dan mengikuti cara hidup seperti mana agama mereka itu. Jadi ini sebenarnya, ayat 120 ni sebenarnya adalah cabaran ataupun satu pukulan kepada orang Islam pada hari ini yang masih leka ataupun masih lagi bermain dengan alasan-alasan ustaz, dakwah ni biar bagi kat ustaz-ustaz je lah. Dakwah ni bagilah orang-orang yang ada ilmu agama, biar mereka pergilah berdakwah. Kita ni yang tak ada ilmu agama, yang bukan lulusan agama, yang tidak ada title ustaz, tak payah nak berdakwah ustaz, kan? Jadi tuan-puan sekalian, kalau kita masih lagi nak bermain dengan alasan-alasan sebegini, ketahuilah tuan-puan sekalian, kitalah orang-orang yang akan menyebabkan pihak sana akan terus kuat untuk mendatangkan fitnah, ujian-ujian kepada kita dan menyebabkan sedikit demi sedikit ada orang Islam pada hari ini meninggalkan cara hidup Islam dan mengikuti cara hidup yang daripada agama lain. Yang itu kita kebimbang, kita sangat bimbang kepada hari ini. Sebab hari ini tuan-puan sekalian kena faham, dakwah di peringkat kita kena bergerak dengan begitu aktif. Kita tak boleh kalah kepada pihak Yahudi dan Nasrani yang dikatakan tak pernah redha
kepada orang-orang Islam yang tak ikut lagi agama mereka. Mereka pun tak kenal erti putus asa, takkan kita nak kenal erti putus asa? Kalau mereka pun tidak ada alasan untuk nak memenangkan agama mereka, takkan kita pula yang meyakini agama kita agama yang benar, banyak pula alasan bila mana nak ajar orang lain untuk nak menganuti ataupun untuk mengikuti agama kita. Tidak ada langsungkah perasaan bangganya kita dengan agama Islam yang diyakini benar ini, sampai kita banyak alasan untuk nak menjadi ejen promosi kepada agama kita? Yang lebih menyedihkan, kebetulan pagi tadi tuan-tuan sekalian di TV Al-Hijrah, sebab tu kalau siapa nampak baju ni kat TV pagi tadi, inilah baju yang sama. Baju yang sama tuan-tuan sekalian. Pagi tadi di TV Al-Hijrah, saya dibincangkan doa Nabi Ibrahim AS. Dalam doa Nabi Ibrahim tersebut, kita minta pada Allah, Rabbana la taj'alna fitnatan lilladzina kafaru. Kita minta, Nabi Ibrahim minta, dan doa tu kita baca supaya Allah memakbulkan perkara yang sama kepada kita. Saya sebut dalam nada Nabi Ibrahim mintalah. Nabi Ibrahim AS minta pada Allah supaya kita orang Islam pada hari ini tidak menjadi fitnah kepada orang-orang kafir. Dan pada pagi tadi juga saya dah bentangkan ada 3 tafsiran. Apakah yang dimaksudkan kita orang Islam tidak menjadi fitnah kepada orang-orang kafir? So ada 3 tafsiran. Tafsiran yang pertama, apakah maksud kita tidak boleh menjadi fitnah kepada agama lain, kepada orang-orang kafir? Maksud yang pertama, tafsir yang pertama adalah kita ni tak boleh jadi musuh. Kita tidak boleh jadi mangsa kepada perancangan-perancangan buruk orang-orang kafir pada hari ini. Sebab tu pun sekalian dalam ayat ini kan kita nampak mereka sangat bersungguh sampai kita ikut telunjuk mereka. Sampai kita ikut agama mereka. Maksudnya mereka ada perancangan yang sangat rapi untuk memastikan orang Islam meninggalkan agama Islam, mengikuti agama mereka. So kita minta dalam doa tersebut, surah Al-Mumtahanah ayat 5. Tuan-tuan sekalian boleh amalkan lepas solat insya-Allah, boleh amalkan bila-bila masa doa ini. Ini adalah doa Nabi Ibrahim AS. Okay? So yang pertama, tafsir yang pertama bila kata Rabbana la taj'alna fitnatan lilladzina kafaru, bermaksud kita minta pada Allah supaya kita ni tak jadi mangsa kepada perancangan jahat orang-orang kafir. Yang pertama, itu tafsiran yang pertama. Pada Rabbana la taj'alna fitnatan lilladzina kafaru. Yang kedua, tuan-puan sekalian, tafsiran yang kedua, yang ni ada kaitan dengan ayat yang saya baca, yang kita bincangkan tadi. Iaitu tafsiran kedua menyebutkan apakah maksud tak boleh jadi fitnah kepada orang-orang kafir. Maksudnya adalah kita ni selaku orang Islam tak boleh menjadi fitnah untuk orang-orang kafir yang sedang dalam misi pencarian petunjuk dan hidayah yang sebenar. Sebab tak dapat dinafikan tuan-puan sekalian, ada orang-orang kafir pada hari ini yang sangat semangat mencari kebenaran dan mereka sedang dalam perjalanan menuju hidayah itu sendiri. Kadang-kadang yang menyekat mereka untuk nak menyatakan syahadah, walaupun dia sudah nampak depan mata bahawasanya agama Islam itu adalah agama yang benar, walaupun sudah terang lagi benderang. Tapi kadang-kadang kita ni orang Islam yang menjadi fitnah. Sebab apa? Sebab kita tidak menjadi praktikal Muslim, akhlak kita pun tidak menggambarkan kita seorang Muslim, maka akhirnya tuan-puan sekalian, apa yang berlaku? Akhirnya yang berlaku adalah kita pada hari ini telah menjadi sebab, telah menjadi punca kepada orang-orang kafir tidak menyatakan syahadah. Disebabkan akhlak kita tidak memperlihatkan ciri-ciri sebagai orang yang menganuti agama Allah yang indah ini. Sebab tu puas sekalian, akhirnya orang-orang kafir, tak kira lah Yahudi, Nasrani dan sebagainya, mereka tak dapat nak beza apakah itu Muslim, apakah itu Islam. Bagi mereka, Muslim itu Islam, Islam itu Muslim. Sedangkan Muslim tak semuanya betul-betul praktis Islam. Kan? Betul tak betul? Sebab ada orang yang asas dia, daripada IC-nya tu, dia tertera perkataan Islam, dia orang Islam, tapi dia tidak menjamin orang itu betul-betul praktis Muslim dengan betul. Sebab hari ini tuan-puan sekalian, kita tak boleh nak nafi pandangan orang-orang bukan Islam pada kita hari ini adalah dia nampak Muslim itu adalah Islam. So apa yang diperlihatkan oleh orang Muslim pada hari ini, itulah Islam yang mereka akan faham pada pandangan mereka. Jadi sebab itulah tuan-puan sekalian, kita kena elakkan tafsiran kedua yang daripada doa Nabi Ibrahim ni terpakai kat kita. Kita nak minta pada Allah supaya jauhkan kita menjadi fitnah, ataupun lebih spesifik, kita tidak mahu menjadi penghalang ataupun menjadi asbab orang-orang kafir pada hari ini tidak memeluk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita menjadi fitnah kepada orang-orang kafir. Dua, yang ketiga tuan-puan sekalian, saya ringkaskan cerita. Tafsiran ketiga pada doa Nabi Ibrahim itu adalah Nabi Ibrahim minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya tidak
berlakunya kemenangan terhadap orang-orang kafir ke atas orang-orang Islam. Kalau yang pertama tadi, tafsiran pertama kita nak minta supaya Allah elakkan kita menjadi mangsa perancangan buruk orang-orang kafir. Yang ketiga ni pula lebih spesifik, tafsiran yang ketiga ni lebih spesifik, kita nak minta pada Allah supaya jangan sekali-kali menangkan perancangan-perancangan orang kafir ke atas orang Islam. Sebab apa? Kalau orang kafir punya perancangan itu menang ke atas orang Islam, maka mereka akan jadikan hujah, inilah petanda agama mereka itu adalah agama yang benar. Nabi Ibrahim ni adalah orang yang seorang nabi yang sangat ada common sense yang sangat tinggi. Dia tahu tuan-puan sekalian bahawasanya akan ada possibility fitnah berlaku dalam menyampaikan agama pada hari ini. Tak kiralah daripada pihak belah sana ataupun pihak belah kita. Jadi bila kita baca ayat 120 surah Al-Baqarah, jelas tuan-puan sekalian, pihak belah sana pun takkan pernah duduk diam kalau kita orang Islam pada hari ini istiqamah mengamalkan agama kita dengan cemerlang. Mereka pun tak kesenang duduk sampailah kita mengikuti telunjuk mereka, tuan-puan sekalian. Okay? Sebab itulah kalau tengok pada frasa pertama ni, walan tarda ankal yahud walan nasara. So jelas tuan-puan sekalian, mereka takkan redha sama sekali selagi mana nanti kita tengoklah dia takkan redha lah. Kenapa perkataan takkan redha? Maksudnya bila sebut redha dekat sini tuan-puan sekalian, selagi tattabi'a millatahum tidak berlaku, maka keredaan itu tak akan pernah ada dalam jiwa mereka. Maksudnya langsung tidak akan ada perasaan satisfied ataupun puas hati bila mana ada orang Islam tengah sangat cemerlang mengamalkan agama Islam itu sendiri. Mereka tak akan senang duduk, tuan-puan sekalian. Takkan senang duduk. Okay? Dan tuan-puan sekalian kalau tengok hatta tattabi'a millatahu. Okey, menarik tau perkataan yang Allah sebutkan dalam ayat ni. Mereka tak akan senang tu sebab apa? Sampai bila mereka tak akan tenang tu? Dia orang tak akan tenang tu sampai kita ni tattabi'a. Allah tak kata tadkhulu millatahum. Allah tak kata mereka tu tak akan tenang sehingga kita ni masuk dalam agama mereka. Allah tak sebut tadkhulu millatahum. Allah tak kata mereka tak akan senang kalau kita tak masuk agama mereka. Tapi Allah kata mereka tak akan senang kalau kita ni tak ikut. Beza tau. Beza. Allah tak kata kalau kalau masuk, bukan sebab masuk, bukan isu masuk yang menyebabkan mereka ni tak tenang, tapi mereka tak tenang kalau orang Islam hari ni tak ikut tuan-puan sekalian. Okey, penting tak kita faham terma ini? Sebab hari ni kan tuan-puan sekalian, rupa-rupanya cerdik tak cerdik orang Yahudi dan Nasrani ni tuan-puan sekalian, mereka punya target kepada orang Islam itu sendiri adalah mereka tidaklah kata bersungguh, bukanlah kata tidak bersungguh, kita tak boleh kata tak bersungguh juga. Dia lebih kepada wawasan mereka itu sendiri adalah kita takkan boleh untuk nak cabut ataupun nak tarik orang-orang Islam ni keluar daripada agama. Tapi kalau dia orang keluar daripada agama dia orang sendiri dan masuk agama kita, itu bonus. So target kita yang sebenar, at least, ini target dia orang. Wawasan dia orang sangat jelas tuan-puan sekalian. At least kalau kita berjaya menyebabkan walaupun dia masih lagi Muslim, masih lagi percaya pada Allah, percaya pada Rasul, berpegang kepada syahadahnya, tapi at least kalau dia sudah sedikit demi sedikit mengamalkan perkara-perkara yang sama seperti mana ajaran kita, dia telah ada buat perkara-perkara yang mengikut seperti mana ajaran kita, maka itu pun tanda keberjayaan dah kepada kita sebenarnya. Itu maksudnya tattabi'a millatahu. So hari ini tuan-puan sekalian, kepuasan mereka itu adalah bukan sekadar kalau ada orang Islam meninggalkan agama masuk agama mereka. Tak. Mereka akan sangat berpuas hati walaupun orang itu masih lagi memegang syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tetapi mereka itu sudah sedikit demi sedikit mencampur adukkan ajaran-ajaran agama mereka dalam agama Islam itu sendiri. Saya minta maaf ya tuan-puan sekalian untuk sebut tentang perkara ini sebab kita dapat perhatikan banyak sangat ni tadabbur, kita nak tengok, kita nak refleksi berlaku ke tidak perkara ini pada orang kita ataupun masyarakat kita pada hari ini. Ada tak dalam kalangan masyarakat kita tuan-puan sekalian, mungkin tuan-puan sekalian boleh komen, ada tak dalam kalangan masyarakat kita pada hari ini yang masih lagi nampak titlenya Muslim, Islam lagi. Dia tu tidaklah kata syirik kepada Allah, tidaklah mengatakan yang Allah tu bukan Tuhan dia, Rasul Muhammad itu bukan utusan Allah. Dia tak sampai tahap membatalkan syahadah.
tetapi dia tu adalah orang yang ada syahadah tetapi melakukan amalan-amalan tertentu yang ada pada agama lain. Contoh tuan-puan sekalian, percaya kepada kepercayaan kuasa-kuasa tertentu selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya minta maaf tuan-puan sekalian, saya memang berhajat untuk tegur, mudah-mudahan kalau tuan-puan sekalian ada yang percaya pada benda-benda sebegini pada hari ini, mungkin sama-sama kita pakat tinggalkanlah tuan-puan sekalian. Hari ini bila sebut benda ni sensitif, pakat tak boleh terima belaka. Tapi saya kena sebut sebab ini tanggungjawab saya untuk menyampaikan perkara yang betul. Tuan-puan sekalian, hari ini ada orang yang percaya pada apa tahu? Percaya kepada kuasa nombor, percaya kepada tuah-tuah nombor, tuan-puan sekalian tak? Tuan-puan sekalian, percaya pada tuah nombor ni adalah ajaran dan kepercayaan orang-orang Buddha. Dia ni masih lagi Islam, masih lagi salat, masih lagi baca Quran. Tapi tuan-puan sekalian, tengok hari ni ada orang Islam kita hari ni boleh pula ada kepercayaan, kita ni kena elakkan nombor-nombor tertentu sebab nombor tu tak ada ong. Astaghfirullahalazim. Sejak bila pula keselamatan tuah ataupun nasib yang berlaku kepada seseorang manusia hari ini tuan-puan sekalian ditentukan dengan nombor, ditentukan dengan berapa banyak huruf konsonan, huruf vokal yang ada kepada nama kita. Mana kepercayaan ni ada dalam agama kita tuan-puan sekalian? Tak ada. Tapi hari ini orang yang Islam mengaku syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ada kepercayaan karut-marut sebegini pada hari ini. Betul ke tak betul tuan-puan sekalian? Tu tak cerita lagi tuan-puan sekalian dengan mantra-mantra tertentu. Kalau dibacakan, kalau diratibkan banyak kali mantra-mantra tertentu, katanya akan memberikan kejayaan, akan memberikan keselamatan, akan memberikan kekayaan. Allahu Akbar. Katanya dengan ada satu canting ataupun ada satu mantra-mantra yang dibaca, yang dibunyi-bunyikan dengan tuan-puan sekalian pernah dengar tak? Puan Rosita, Feng Shui dan sebagainya. Kan ada pula satu lagi kan, Allahumma salli ala Muhammad. Yang ni realiti tuan-puan sekalian, saya minta maaf banyak sangat berlaku hari ini. Ada orang yang yang sedang satu amalan ni yang macam dia kena ada gelombang-gelombang yang tertentu. So kena pastikan gelombang tu selari dengan hajat kita ke sebagaimana tu. Dia macam dia punya istilah tu macam ada bunyi om tuan-puan sekalian. So katanya gelombang-gelombang itu akan menarik kuasa-kuasa luar untuk menjaga kita. Mana kepercayaan ni datang tuan-puan sekalian? Dalam agama kita tak ada. Kita yakin yang lindung kita, yang jaga kita tu adalah Allah je. Mana kepercayaan karut-marut ni tuan-puan sekalian? Aura lah, cakra lah tuan-puan sekalian. Mana kita nak pergi belajar benda ni? Apa karut semua ni? Dan sebab itu tuan-puan sekalian, hari ni banyak sahabat-sahabat saya yang daripada kalangan asatizah yang sekarang ini bergiat aktif untuk menentang ajaran-ajaran yang disebut sebagai New Age Movement. Ataupun istilah singkatannya adalah NAM, New Age Movement tuan-puan sekalian. Okay, tuan-puan sekalian boleh kaji gerakan-gerakan ini. Bahkan ada buku yang dah dikeluarkan oleh sahabat saya daripada kalangan asatizah tentang bahayanya ajaran New Age Movement. Dia ajak kita untuk mendekati elemen cakra lah, gelombang lah tuan-puan sekalian. Tu lah. Kadang-kadang kita hari ni ada setengah-setengah orang tu berhujah. Alah Ustaz, bukannya benda tu salah pun. Bukannya benda tu bagus kan? Benda tu kan bagus. Tuan-puan sekalian, kena ingat. Sesuatu yang bukan datang daripada perintah Allah Subhanahu Wa Taala, kesemuanya itu adalah datang daripada hawa nafsu manusia. Remember this equation. Sesuatu yang bukan datang daripada Allah dan Rasul, semuanya adalah datang daripada hawa nafsu semata-mata. Jadi tuan-puan sekalian, kalau hari ini kita tengok ada benda yang tak disebut pun oleh Allah dan Rasul, tiba-tiba tuan-puan sekalian kita kata, okey Ustaz, cakra, elemen cakra, gelombang-gelombang ni semua okey, tak ada masalah. Nampak okey je, nampak baik je. Tuan-puan sekalian ketahui, perkara itu adalah datang daripada hawa nafsu manusia. Dan tugas syaitan tu pula tuan-puan sekalian adalah untuk melakukan tazyin. Tuan-puan sekalian tahu tak istilah tazyin? Tazyin ni bermaksud dia akan memperelokkan sesuatu yang buruk pada mata manusia. Benda tu buruk, tapi sebab syaitan melakukan tazyin, dia memperhiaskan benda buruk tu supaya nampak cantik. So benda yang pada asalnya buruk dan kita semua iktiraf buruk, sebab syaitan dah buat kerja memperhiaskan benda tu, maka benda yang buruk pun kita seolah-olah tuan-puan sekalian kata okey je, tak apa je, okey je. Ya. Puan Zakiyah Noni Yusof, dia kata tak tahu Ustaz, tapi tuan-puan sekalian boleh tengok.
Hari ini terlalu banyak ajaran-ajaran New Age movement yang sangat yang sangat menular dalam kalangan rakyat Malaysia pada hari ini. So tuan-puan sekalian, beware of this gerakan. So syaitan ni memang akan buat kerja tazyin dengan sangat cemerlang. Maka tuan-puan sekalian, sebab tu kita kena ada ilmu. Sebab tu ayat lepas ni pun tuan-puan sekalian, untuk nak elakkan perkara ini berlaku, kita memang kena ada ilmu. Kita kena apa? Kita kena ada ilmu tuan-puan sekalian. Okay? So tuan-puan sekalian boleh faham So tuan-puan sekalian, kenapa Allah tak guna tadkhulu millatahum dalam ayat ni? Sebab wawasan mereka bukan nak sangat orang-orang ni tuan-puan sekalian tinggalkan agama. Bukan suruh tinggalkan Islam, tidak. Mereka punya sasaran, biarlah tak apalah kekal dalam agama tu. Tapi kita rosakkan amalan dia, kita rosakkan ibadah dia, kita rosakkan kepercayaan dan akidah dia tuan-puan sekalian. Okay? So tuan-puan sekalian, Puan Rafidah pun dapat hidur dah tuan-puan sekalian. Benda ni banyak berlaku tuan-puan sekalian. Tak tahulah di mana-mana sebenarnya, bukan sekadar dekat tempat tu je. Di mana-mana benda ni ada tuan-puan sekalian. Dan saya kena fluent tentang perkara ini. Sebab tuan-puan sekalian, kita hari ini tak sedar, kita sedang diancam. Dan sebenarnya betul kata Allah, mereka ni memang tak pernah putus asa buat kerja ni, untuk menghilangkan sedikit demi sedikit pegangan orang Islam terhadap agama yang benar ini tuan-puan sekalian. Okay? So sekarang dah jelas kenapa hatta tattabi'a bukan tadkhulu millatahum. So ikut tu maksudnya kekal dalam agama, tapi diikut sedikit demi sedikit ajaran daripada agama lain. Dan Allah bagi tahu tuan-puan sekalian, qul inna hudallahi huwal huda. Yang benar itu hanyalah datang daripada petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah tuan-puan sekalian, antara ciri-ciri orang bertakwa itu sendiri adalah, kan saya pernah sebutkan ada 4 ciri orang bertakwa menurut Sayyidina Ali karamallahu wajhah, kan? Ada 4 ciri-ciri orang bertakwa kata Sayyidina Ali. Yang pertama tuan-puan sekalian, sebab kita semua tuan-puan sekalian, kita kan nak jadi orang bertakwa tu. Okay, betul Puan Rashidah Ramli. LOA pun salah satunya yang kita kena hati-hati pada hari ini. Okay? Kembali pada poin saya nak sampaikan tadi. Tuan-puan sekalian, hari ini kita semua nak jadi orang bertakwa. Tapi hari ini kita pandai sebut je tuan-puan sekalian. Saya nak jadi orang bertakwa, saya nak jadi orang bertakwa. Tapi nak menjadi orang bertakwa tu sendiri macam mana? Dan bagaimanakah ayat ini mengajarkan kepada kita how to become a taqwa person, orang yang bertakwa. Baik, kata Sayyidina Ali ada 4 lah. Saya sebutkan secara laju. Ada 4 ciri-ciri Sayyidina Ali sebut tanda-tanda orang itu bertakwa. Yang pertama adalah al-khawfu bil jalil, dia takut pada Allah. Yang kedua adalah ar-ridha'u bil qalil, dia kalau Allah bagi dia sedikit, tuan-puan sekalian, dia akan redha, dia tak akan merungut, dia tak akan melatah, dia tak akan merungut lah tuan-puan sekalian, dia redha dengan perkara-perkara yang sedikit Allah takdirkan kepada dia ada. Yang ketiga tuan-puan sekalian, yang ni ada kaitan dengan apa saya sebutkan tadi. Iaitulah yang ketiga, wala amalu bitanzil, dia beramal dengan apa yang Allah dan Nabi ajarkan sahaja. Perkara yang tanzil, yang memang ada nas yang qat'i, Allah kata buat tu, Nabi kata buat tu, tak apa, dia akan buat benda tu. Dia yakin dengan amalan yang disebutkan oleh Allah dan Rasul sahaja. So selain daripada itu, dia akan kaji betul-betul adakah benar perkara ini untuk diamalkan tuan-puan sekalian. Okay? Dan yang keempat tuan-puan sekalian adalah isti'dadu biyaumir rahim. Maksudnya adalah dia sentiasa bersedia untuk menghadapi hari kiamat. So saya ulang secara pantas. Apakah 4 ciri orang bertakwa kata Sayyidina Ali? Takut kepada Allah. Yang kedua adalah redha dengan perkara yang sedikit. Beramal dengan perkara-perkara yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul sahaja. Dan yang keempat adalah sentiasa bersedia untuk menghadapi hari pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita based on pada ciri yang ketiga menurut Sayyidina Ali tu, beramal dengan perkara yang diturunkan oleh Allah dan Rasul je, maka jelaslah kata Allah dalam ayat ni, qul inna hudallahi huwal huda. Maksudnya petunjuk yang terbaik itu hanyalah datang daripada petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Bukan datang daripada petunjuk orang tu kata macam tu okey je. Dia bukan datang daripada petunjuk manusia yang manusia itu pula cetuskan perkara itu yang datang daripada hawa nafsu dia. So kita nak menangkan yang mana? Apa yang Allah dan Nabi sebut ke, ataupun kita nak menangkan orang yang kata tu, contoh orang tu dilihat baik di mata manusia, kita nak menangkan orang tu dia buat benda tu jadi baik je, so kita follow je lah. Dia bukan isu kita follow orang. Hidup kita kat dunia ni yang kita kena berhempas pulas tuan-puan sekalian adalah bermati-matian, berletih-letihan untuk nak ikut dan pegang agama Allah ni sampai hari kiamat, apa yang Allah dan Nabi telah ajarkan kepada kita. Yang kita kena pegang agama seperti mana genggam bara api itu tuan-puan sekalian adalah petunjuk yang telah diajarkan oleh Allah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yang tu yang kena genggam seperti mana genggam bara api, tuan-tuan sekalian. Bukannya kita genggam seperti mana genggam bara api, kita percaya kepada orang-orang yang mencetuskan satu amalan, satu perkara-perkara yang dilihat baik, hanya sekadar cetusan daripada hawa nafsunya sahaja, tuan-tuan sekalian. Kita kena hati-hati pada hari ini. Gitu. So tak semua benda baik kita kata benda itu adalah baik. Kadang-kadang benda-benda yang baik itu hanyalah cetusan hawa nafsu dan sedang sedikit demi sedikit menggugurkan nilai akidah yang sebenar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa ramai hari ini, contoh dia ada amalkan satu benda yang tertentu daripada Quran. Katakanlah dia mungkin pernah baca satu surah, satu ayat yang tertentu daripada Quran. Tiba-tiba pengalaman peribadinya adalah lepas baca ayat tu, barangkali tuan-puan sekalian jadi kaya raya dia. Tiba-tiba dia duk kongsi kepada orang, tuan-puan sekalian, oh saya ni, dia dapat peluang untuk berkongsi macam mana dia jadi kaya. Tiba-tiba dia pun cakap, tuan-puan sekalian, saya dulu sebelum saya kaya ni, waktu saya miskin dulu, saya keraplah buka Quran dan baca ayat-ayat tertentu ni. Dan dia pun kongsilah ayat-ayat yang daripada Quran, tuan-puan sekalian. Tiba-tiba dia kata, oh, disebabkan baca ayat ni saya jadi kaya. Tuan-puan sekalian, bila saya tengok balik perkongsian tentang ayat yang dia baca, yang dia kata dan dia declare bila baca ayat tu dia jadi kaya, tuan-puan sekalian, langsung ayat tu tak kena konteks pada apa yang sedang dibicarakan. Katanya ayat itu adalah ayat tentang menjadi kaya, tapi bila tengok balik ayat tu, tuan-puan sekalian, ayat itu adalah peringatan tentang ancaman besar daripada Allah mengenai neraka. Celah mana yang dikatakan baca ayat tu hanya sekadar merotip sebanyak 10 kali satu hari, baca 100 kali yang tidak pernah ada sandaran dalil pun daripada Quran. Ada orang kita boleh percaya sebab apa? Dia nampak proven success. Bagi dia, oh tu ada orang tu dia baca 10 kali, dia rotip 10 kali ayat ni satu hari. Dia ulang-ulang, dia katanya lepas dia baca ayat tu 10 kali satu hari, dia jadi kaya sungguh. Saya tak tahu kenapa hari ni ada orang kita boleh telan bulat-bulat amalan-amalan sebegini. Sebab apa? Semata-mata nampak orang itu sudah jadi kaya disebabkan dia mengulang-ulang ayat itu satu hari sebanyak 10 kali. Fikir tuan-puan sekalian, betul ke tidak? Cuba ambil ayat tu, buka tafsir satu dua kitab tafsir tuan-puan sekalian. Kena ke tidak? Rupa-rupanya ayat tu pasal neraka. Bila kita tanya balik tuan yang baca ayat ni, tuan ada rasa tak keinsafan, kesedaran tentang bahayanya neraka yang Allah akan sediakan buat mereka yang kufur kepada Allah? Dia kata, tak Ustaz, bila saya baca ayat ni saya fikir nak jadi kaya je. Astaghfirullahalazim. Sedangkan ayat itu, tuan-puan sekalian, sedang memperingatkan tentang besarnya ancaman neraka kepada manusia. Patutnya bila baca ayat tu, yang hadir dalam hati manusia bukan duk fikir pasal dunia dan fikir pasal duit lagi. Patutnya fikir pasal macam mana nak elakkan diri kita ni termasuk dalam neraka. Okay, apa yang saya maksudkan ni, tuan-puan sekalian? Surah mana, ayat mana? Ada orang hari ni, betul lah tuan-puan sekalian, ada setengah-setengah riwayat mengatakan, kata kalau baca Al-Waqi'ah, katanya itu adalah surah yang mungkin akan menyebabkan jadi kaya. Saya tak tahu benar ke tidak riwayat tersebut. Kalau ada, mungkin ya, tuan-puan sekalian. Tetapi hakikatnya kalau kita baca surah Al-Waqi'ah daripada ayat awal sehingga akhir, tuan-puan sekalian, cerita dalam surah itu mengingatkan tentang adanya balasan-balasan neraka yang sangat ngeri Allah sebutkan dalam suratul Waqi'ah. Tuan-puan sekalian, patutnya bila baca Waqi'ah, kalau katalah betul ada riwayat mengatakan surah itu adalah boleh menyebabkan kita menjadi kaya, kemungkinan besar kekayaan itu bukan berpunca dengan dia membaca surah tu, tapi sebab keinsafannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia takutkan Allah, maka dia berusaha membuat perkara-perkara yang baik kat muka bumi ini, maka Allah berikan dia rezeki yang banyak. So bukan sebab dia rotib banyak kali baca surah tu. So sebab itu, tuan-puan sekalian, nak baca sesuatu ayat ataupun surah dalam Al-Quran, tuan-puan sekalian, kita kena adil, buka terjemahan, buka tafsiran, baru kita tahu ayat yang kita baca tu betul ke tak betul. Sebimbang hari ini banyak amalan-amalan yang diada-adakan oleh hawa nafsu semata-mata, tuan-puan sekalian, sampai kita sudah lari daripada kul inna hudallahi huwal huda. Kita tidak lagi merasakan apa yang Allah SWT sebut itu adalah perkara yang benar. So nak kata, tuan-puan sekalian, itulah ya, tuan-puan sekalian, hari ini kita kena banyak berhati-hati. Jangan semudah-mudah kita hari ini nak telan je apa yang orang kongsi tentang ayat-ayat yang tertentu, tuan-puan sekalian. Okay? Jangan nak mudah telan. Hari ini, tuan-puan sekalian, kita ambil contoh paling mudah lah. Contoh paling mudah. Oh, katanya baca surah Yusuf banyak kali, katanya anak yang bakal lahir itu tampan, comel, handsome. Allahu Akbar. Bukankah surah Yusuf itu sendiri Allah hadiahkan kepada Nabi waktu Nabi sedang berduka cita?
Idea surah Yusuf adalah buat siapa yang sedang mencari ketenangan pada orang buat siapa yang sedang mencari ketenangan dalam hidupnya, yang mungkin dia sedang dirundung kesedihan yang sangat tinggi, yang sangat besar, maka bolehlah mencari ketenangan melalui cerita terbaik dalam Al-Quran. Celah mana yang kita nampak surah Yusuf tu kalau dibaca pada ibu mengandung akan menghasilkan anak-anak yang keluar tu memang handsome dan tampan? Mana tuan-puan sekalian? Sebab tu penting kita kena belajar ilmu. Dan sebab itulah dalam ayat ini lepas Allah bagi tahu kul inna hudallahi huwal huda, maka Allah pun pesan kat kita wala inittaba'ta ahwa'ahum. Jangan sekali-kali kita ikut hawa nafsu mereka. Sebab apa? Orang-orang daripada agama-agama lain ni, setiap amalan-amalan yang ada dalam agama mereka itu adalah amalan yang telah dicetuskan oleh hawa nafsu mereka. Mana yang mereka merasakan, oh ini amalan yang baik, maka mereka buat. Semua itu adalah berdasarkan hawa nafsu mereka. Mereka tidak ada sandaran pun. Macam kita orang Islam, bila mana nak melakukan sesuatu amalan, kita akan kata, contoh salat. So salat ni siapa suruh? Tuhan kita suruh. Nampak tak? Kita ada sandaran tuan-puan sekalian. Contoh, hari ni kita puasa. Kenapa kita puasa bulan Ramadan? Sebab Tuhan kita suruh. Nampak tak nampak? Hari ni kenapa kamu buat sunnah ni? Sebab Nabi Rasulullah SAW ajarkan saya untuk buat perkara-perkara sebegini. Nampak? Jadi tuan-puan sekalian, kita orang Islam buat satu benda tu sebab Allah suruh dan ada saranan daripada Rasulullah SAW. Maksudnya, benarlah agama yang kawal kita, bukan kita kawal agama. Sebaliknya, agama-agama lain tuan-puan sekalian, setiap amalan-amalan yang mereka buat itu adalah cetusan nafsu mereka sendiri. So jelas bukan agama yang kawal mereka, mereka yang tentukan apa yang mereka nak buat dalam agama mereka tuan-puan sekalian. Sebab itu tak pelik ada setengah-setengah agama dia boleh menyembah banyak Tuhan, pluralism, dia ada kepercayaan banyak Tuhan. Sebenarnya kita tak boleh nak kata mereka tu ada Tuhan dan mereka tu wujud Tuhan-Tuhan lain tu, tapi kepercayaan mereka tuan-puan sekalian, mereka boleh pegang banyak dan percaya kepada bermacam-macam Tuhan dalam satu masa. Idea pluralism tu ada dalam kalangan mereka tuan-puan sekalian. Maksudnya mereka membenarkan perkara tu. So mereka dalam agama mereka asasnya adalah hawa nafsu mereka sendiri. So kita hari ini beruntung sebab agama kawal kita, bukan kita kawal agama. Sebab agama lain, mereka yang kawal agama mereka sendiri. Begitu. Sebab mereka itu ada hawa nafsu dan mereka terlalu ikut hawa nafsu. So kalau itulah asas mereka dalam agama, hawa nafsu semata-mata, maka kalau kita duk hari ini ikut apa yang mereka ajarkan tuan-puan sekalian, sebab itu Allah kata jangan ikut hawa nafsu mereka. Sebab amalan-amalan dalam agama mereka yang mereka nak kita ikut tu, semua itu adalah cetusan nafsu semata-mata. So Allah pesan kepada Nabi dan juga kepada kita, jangan sekali-kali ikut hawa nafsu tuan-puan sekalian. Dan Allah kata kalau orang-orang yang tak ada petunjuk, orang yang tak belajar agama, tiba-tiba di follow pula amalan-amalan daripada agama lain, itu pun dah teruk. Maka yang lagi teruk ni tuan-puan sekalian adalah min ba'di ma ja'aka minal ilm. Kalau orang yang tak ada ilmu pergi follow amalan agama lain pun dah teruk keadaannya, maka lagi teruk tak keadaannya kalau ada orang tu sudah ada knowledge, dia tahu ilmu yang betul daripada agama Islam itu sendiri, dan dia tahu apa benda yang dilakukan oleh agama lain itu adalah perkara yang salah. Tiba-tiba dalam keadaan sebegitu keadaannya, sudah ada knowledge daripada Al-Quran, daripada sunnah, tiba-tiba dia pergi ikut lagi amalan-amalan daripada agama lain. So tuan-puan sekalian, orang yang tak ada agama pun teruk dah keadaan dia pergi ikut agama lain punya amalan. Kalau orang ada ilmu pergi ikut amalan agama lain, agak-agak lagi teruk ke tak lagi teruk? Lagi teruk lah tuan-puan sekalian. Sebab dia itu adalah orang yang sudah ada ilmu, tapi dia pergi buat lagi amalan-amalan daripada agama lain, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. So ingatlah tuan-puan sekalian, untuk orang-orang yang sudah diberikan ilmu daripada Al-Quran dan Sunnah, tapi masih lagi buat amalan-amalan daripada agama lain, khususnya Yahudi dan Nasrani dalam ayat ni tuan-puan sekalian, maka tuan-puan sekalian Allah pun mengancam, malaka minallahi min waliyyin wala nasir, maka tidak ada lagi bagi kamu daripada Allah satu orang pun yang boleh beri perlindungan, dan tidak ada orang yang boleh memberikan pertolongan kepada kamu. Maksudnya Allah mengancam orang-orang yang sudah ada ilmu tapi mengamalkan lagi perkara-perkara yang batil, yang bukan daripada agama, maka Allah kata nantikanlah azab daripada Allah, dan pada waktu itu tidak akan ada sebarang pertolongan pun yang boleh memenangkan kamu dan boleh menjaga kamu pada waktu itu.
Sebab bila tiba Allah nak menetapkan azab kepada seseorang itu, tuan-puan sekalian, Allah akan bersungguh mengiyakan azab itu berlaku kepada orang tersebut. Malaka min waliyyin wala nasir. Betul tak? Malaka minallahi min waliyyin wala nasir. Tidak ada bagi kamu daripada Allah satu orang pun yang boleh memberikan perlindungan dan juga pertolongan untuk memenangkan kamu. So sebab itu dalam tafsiran tuan-puan sekalian, malaka minallahi min waliyyin wala nasir ini merujuk kepada kerana Allah dah campak seseorang manusia itu ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Dalam neraka itu sendiri kata Allah Subhanahu wa taala tidak akan ada wali, tidak akan ada penolong dan tidak akan ada nasir, tidak ada orang yang akan boleh memenangkan kita kat dalam neraka ni tuan-puan sekalian. Tak ada. So nak kata tuan-puan sekalian, kalaulah seluruh penghuni neraka itu akan bertolong bantu untuk nak melepaskan seseorang daripada neraka, wala nasir. Pertolongan mereka yang bergabung untuk nak membantu seseorang itu tidak akan pernah menang dan tidak akan pernah membuahkan hasil. Itulah dimaksudkan dengan min waliyyin wala nasir. So wali itu maksudnya dalam neraka itu sendiri tidak akan ada orang yang rasa nak tolong orang-orang lain. Tapi meskipun kalau kata ada benda tu akan berlaku, padahal memang tak akan berlaku pun, tapi kalau kata ada sekalipun, wala nasir, pertolongan itu langsung tidak akan membuahkan hasil. Tak cukup ke ancaman daripada Allah ini menyebabkan kita hari ini nak buat satu amalan tuan-puan sekalian, kena hati-hati. Dan sebagai penutup tuan-puan sekalian yang saya nak tutup pada hari ini, kita sempat minta satu ayat. Saya rasa seronok tuan-puan sekalian. Saya rasa saya ada ample of time. Saya tidak terlalu rushing nak kejar 120 nak kena pergi ayat 121 juga. So bila mana kita satu ayat satu sesi ni kita lebih tenang lah. Kita boleh tadabbur dengan lebih mendalam tuan-puan sekalian. Okey. Tuan-puan sekalian, kalau kita baca juga ayat ni, saya teringatlah tuan-puan sekalian Allahumma salli ala Muhammad. Saya nak cerita pasal apa tadi? Lupa dah. Allahumma salli. Okey, pasal pertolongan. Apa saya nak cerita tadi? Sebagai penutup tadi. Terlupa dah tuan-puan sekalian. Tak apalah. Anggaplah benda tu bukan rezeki daripada Allah untuk kita bincang hari ni. Dan mungkin sebab kealpaan saya tadi nak cerita benda lain tetapi duduk cross ke benda lain tak ingat dah. Kalau teringat tu saya akan cerita lah tuan-puan sekalian. Tapi tuan-puan sekalian, itulah gambaran tuan-puan sekalian ayat ke-120 ni tuan-puan sekalian. Kita tengok bahawasanya Allah Subhanahu wa taala memang nak suruh kita alert dengan macam mana kerja buat orang-orang selain daripada agama kita, iaitu agama Islam. So Allah suruh kita alert dengan gerakan-gerakan daripada agama lain. So mereka ni sangat bersungguh tuan-puan sekalian. So kena ingat, kalau kita orang Islam tidak membina ketumbukan yang kuat untuk nak menjaga agama kita, menyebarkan agama kita, kalau di pihak musuh tu sendiri tuan-puan sekalian, mereka betul-betul bersungguh merancang dengan baik untuk memastikan kita ni ikut agama dia, tak mustahil tuan-puan sekalian mereka boleh menang ke atas kita. Betul lah Allah akan jaga, tapi tuan-puan sekalian Allah tuntut kesungguhan daripada penganut agama Allah tu sendiri. Allah memang akan jaga sendiri agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada orang tak nak bantu, Allah akan gantikan kita ni dengan orang-orang lain yang akan mempertahankan agama. Tapi air ini tuan-puan sekalian, ada satu pepatah, al-haqqu bila nizam sayughlibul batilu bin nizam. Apa maksud dia tuan-puan sekalian? Al-haqqu bila nizam, kebenaran yang tidak ada ketersusunan dan perancangan, sayughlibul batilu bin nizam, akan mudah untuk dikalahkan dengan kebatilan yang mempunyai perancangan yang kemas. Maka hari ini, bila kita nak menjaga agama kita, nak menyebarkan agama kita tuan-puan sekalian, kita tuan-puan sekalian juga kena ada perancangan dan ketersusunan yang rapi. Jangan tuan-puan sekalian hari ini, Ustaz saya nak berdakwah, tetapi tuan-puan sekalian, kita seru benda-benda yang salah. Yang itu kita sangat takuti tuan-puan sekalian. Oh, dia dengar ayat ni, dia rasa semangat nak menyampaikan dakwah kepada orang lain. Tapi pastikan apa yang kita nak sampaikan itu tuan-puan sekalian adalah benda-benda yang sahih. Semangat nak menyampaikan tu bagus. Tapi tuan-puan sekalian, kena pastikan apa yang kita sampaikan itu, pastikan benda itu benar-benar diiktiraf dan diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita ikut hawa nafsu kita. Sampaikan apa yang Allah nak suruh kita sampaikan, bukan kita sampaikan menurut apa yang kita nak sampaikan tuan-puan sekalian. So kalau kita ada mentaliti sebegini tuan-puan sekalian, insya-Allah kita tidak akan menjadi orang-orang yang terlalu mengejar populariti. Sebab goal kita bukan nak kumpul follower, goal kita adalah bukan goal tu emas, goal tu maksudnya sasaran kita. Sasaran kita adalah memperbanyakkan lagi petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala dapat dicapai oleh masyarakat kita. So dia punya keterujaan itu adalah untuk memastikan banyak lagi orang-orang dapat disentuh dengan kalam Allah.
Bukannya dia punya sasaran untuk mengumpul follower yang banyak. Yang tu adalah gangguan di pertengahan jalan. Ataupun ada setengah-setengah mengatakan itu adalah kemuncup dalam perjuangan. So tuan-tuan sekalian, jangan duk layan kemuncup ni. Follower dalam sepanjang kita nak menggerakkan dakwah pada hari ini, tuan-tuan sekalian, itu semua kemuncup. Ia akan menyebabkan kita rasa terganggu masa kita nak menjalankan misi dakwah. So jangan kita terpengaruh ataupun kita termakan dengan kacauan-kacauan ataupun gangguan-gangguan daripada kemuncup ni. So fokus kita adalah kalam Allah ditinggikan dan kalam Allah dapat disampaikan dan dapat dirasai oleh banyak lagi lapisan masyarakat, insya-Allah. So wallahu a'lam bissawab, tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang bersemangat, menyedari, dan kita sendiri akan betul-betul alert untuk memastikan kita ini berpegang kepada agama yang betul, dan kita nak ajak orang lain sama berpegang pada agama yang betul. Tak semua benda baik itu adalah baik. Pastikan tuan-puan sekalian, kita mengamalkan benda yang Allah Subhanahu Wa Taala yang kata benda itu baik, bukan apa yang manusia kata benda itu baik. Boleh faham tuan-puan sekalian? Dan saya dah ingat apa yang saya sebutkan. Tuan-puan sekalian, sebab itulah bila Allah sebut tentang amalan dalam Al-Quran, Allah sebut amalan itu mestilah ahsanu amalan. Okay? Hari ini tuan-puan sekalian, Allah sangat menitik beratkan bila kita nak mengamalkan sesuatu amalan dalam kehidupan, make sure amalan itu adalah amalan yang berkualiti. Allah tidak highlightkan bila kita nak beramal, kita kena buat amalan itu dengan banyak. Tapi Allah kata bila nak beramal, pastikan amalan yang kamu nak buat tu adalah berkualiti. Sebab hari ini ada orang yang terlalu eager untuk kumpul. Apa lagi amalan nak buat? Apa lagi amalan nak buat? Dia fokus kepada kuantiti. Dia fokus kepada berapa banyak amalan yang nak kena buat. Tapi Allah dalam Quran tak ajar kita untuk nak kejar berapa banyakkan amalan. Allah suruh kita, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah suruh kita fokus buat satu amal sampai amalan itu berkualiti, tuan-puan sekalian. Buat amal tu biar fokus kepada kualiti bukan kuantiti. Sebab itulah antara tanda-tanda amalan itu berkualiti adalah bila mana kita mengamalkan sesuatu amalan yang memang disebut oleh Allah dan Rasul secara qat'i. Dan begitu juga dalam doa, tuan-puan sekalian. Bukan kata doa-doa kita hari ini tak bagus. Boleh nak doa, tak ada masalah. Tapi bukankah kita sendiri pun tahu, tuan-puan sekalian, doa yang terbaik itu adalah doa-doa daripada Al-Quran dan doa-doa daripada Rasul-Rasul kita. Betul tak? Doa daripada Nabi-Nabi, itulah doa yang terbaik, doa yang paling berkualiti. So tuan-puan sekalian, kalau doa yang berkualiti pun diambil daripada Al-Quran dan hadis-hadis Nabi, begitu juga dengan amalan. Amalan yang paling terbaik adalah amalan yang diambil daripada Quran dan amalan yang diambil daripada sunnah Nabi Muhammad SAW yang sahih. Tapi jangan pula pakat lepas ni, tak nak banyakkan amalan terus. Boleh nak banyak amal, tapi banyakkanlah amalan-amalan yang berkualiti. Understood? Jangan banyakkan amalan-amalan yang dicetuskan oleh hawa nafsu semata-mata. Yang tu kita nak kena elakkan, tuan-puan sekalian. Baik ni ustaz, tak ada masalah, saya nampak okey je. No. Bukan kita yang tentukan okey tak okey. Yang menentukan benda tu adalah laras-laras yang telah ditetapkan oleh Quran dan juga sunnah. Itulah yang akan menentukan sama ada benda yang kita buat tu okey ke tidak, tuan-puan sekalian. Boleh? So wallahu a'lam bissawab. Terima kasih semua tuan-puan sekalian. Saya nampak daripada tadi, so alhamdulillah paling tinggi kita dapat reach tadi 46 orang yang menonton secara live, tuan-puan sekalian, pada petang ini. Barakallahu fikum. Terima kasih banyak-banyak tuan-puan sekalian kerana sudi bersama-sama dengan saya petang ni mendengar celoteh daripada saya. Dan tuan-puan sekalian, saya sangat harapkan tuan-puan sekalian kita istiqamah dengan mempelajari ilmu agama. Mudah-mudahan kita akan berpegang kepada benda yang betul dan dijauhkan daripada benda yang salah, insya-Allah. Dan tuan-puan sekalian, saya nak minta sebaik kalau tuan-puan sekalian merasakan kuliah pada hari ini bermanfaat, tuan-puan sekalian boleh tekan button like dan share. Tujuan saya, tuan-puan sekalian, bukan nak kumpul follower, tidak. Bukan nak kumpul like, tidak. Tapi saya nak ramai lagi yang mendapat manfaat daripada page ni, tuan-puan sekalian. Saya selalu ulang benda ni sebab saya nampak asatizah yang berkongsi dekat page ni, tuan-puan sekalian, bukan kaleng-kaleng, bukan biasa-biasa. Tuan-puan sekalian boleh dapat banyak sangat, tuan-puan sekalian, manfaat daripada asatizah yang lain. Saya ni biasa-biasalah, tuan-puan sekalian. Saya ni bilih-bilih je, tapi banyak lagi, tuan-puan sekalian, asatizah yang sangat berkualiti yang berkongsi dekat ruangan page ini. Yang saya harapkan bila dah ramai dapat alert tentang kewujudan page ni, dia boleh tekan follow dan dia boleh follow kuliah-kuliah daripada asatizah dekat dalam Tafaqquh Fiddin bagi ihliwan ni, tuan-puan sekalian. So terima kasih sekali tuan-puan sekalian yang komen tanpa henti, yang tekan share, yang ajak sahabat-sahabat untuk join sama, tuan-puan sekalian.
Mudah-mudahan Allah mengganjari masa tuan-puan sekalian yang sedang menonton ni, dan Allah memberikan pahala yang banyak dan keberkatan pada masa yang tuan-puan sekalian daburkan di waktu petang-petang yang semua tengah seronok tidur ni tuan-puan sekalian kan. Pada petang ni mungkin orang tengah duk makan dengan tengah duk tidur, tapi tuan-puan sekalian boleh laburkan masa yang banyak untuk nak mendengar kuliah daripada saya. Terima kasih semua tuan-puan sekalian. Saya mohon maaf kalau ada kesalahan, keterlanjuran bicara ataupun kekurangan dalam penyampaian. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguhkan kuliah kita dengan membaca tasbih kafarah wa suratul asri. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.